adalah tarian daripada suku etnik Murut. Tarian suku Murut ini adalah berasal daripada kebanyakannya berada di kawasan daerah Tenom. Terus aja. Sorry guys. Okay, first step, first ragam dulu, basic dulu. And then second tu baru yang jalan yang ni. Kami sedang bermain. Okay. Kita sini. Kita bermain lagi. Dia berangka macam kita berjalan. Okay.